Mama. Mama juga. Mama juga ini. Gimana? Mana? Baby Ali mana ya? Ada Baby Ali? Ada. Say hi dong. Bye-bye. Oke, bye. Bye-bye. Oke, okay, bye-bye. Mana Baby Ali? Bye-bye, Baby Ali. Ini Ayang. Ayang sama Mama siapa? Mama siapa namanya? Tasha. Ayang sama Mama Tasha. Iya. Nah. Bye. Ayo dikulit ayam. Ayo dikulit ayam. Ini nih. Tuh. Oh, iya.